بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الحمد لله أشكر على الله سبحانه وتعالى في ملامني Uh, untuk kita membahaskan satu tajuk iaitu tajuk uh, perjanjian pertama yang mana uh, kita akan membahaskan eh uh, dasarkan uh, tafsir ayat surah al-a'raf ayat yang ke-172 Baik, uh, <coughs> jadi bila disebutkan berkenaan dengan perjanjian pertama di apa uh, apa kita kata sebelum kita nak bincangkan tentang tajuk ini kenapa disebutkan sebagai perjanjian pertama eh uh, kerana kalau kita lihat di dalam uh, garis masa kehidupan kita bahkan sebelum kita hid di di dihidupkan di hidupkan, uh, di, di alam di di bumi ini, di dunia ini, di alam dunia ini, maka kita telah uh, mem, uh, telah uh, mengakui akan perjanjian kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, iaitulah perjanjian tauhid, uh, perjanjian tauhid. Dan uh, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman. وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ذُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ Alastu Rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin Dan ingatlah uh, wahai Muhammad uh, ketika uh, Rabbmu uh, Tuhanmu mengeluarkan uh, zuriat keturunan yakni anak-anak Adam zuriat keturunan anak-anak Adam dari tulang sulbi mereka dan Allah mengambil kesaksian terhadap jiwa mereka. Dan Allah berfirman, Alastu bi rabbikum, bukankah aku? Ini Tuhanmu. Qalu bala syahidna. Dan mereka menjawab, Bahkan, betul, bahkan, Engkau adalah Tuhan kami. Bala syahidna. Antaqulu taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Apa yang Allah Ta'ala lakukan ya, ha, uh, iaitulah sebutkan dan juga ingatkan kita dengan perjanjian ini agar di hari kiamat kelak kamu tidak mengatakan sesungguhnya kami yakni anak Adam adalah orang-orang yang lalai ha, terhadap perjanjian ini. Ya. Ha. Jadi ini asaslah asas kita kata perbahasan kita ataupun pembincangan kita iaitu ayat dalam surah Al-A'raf ayat 172 dan uh, kalau kita lihat uh, sebenarnya ayat inilah yang uh, yang uh, menjadi uh, asas uh, pada seluruh perjanjian uh, yang ada. Uh, karena di sana ada lagi mithaq, ada lagi perjanjian-perjanjian antaranya perjanjian yang khusus kepada para nabi. Uh, khusus pada nabi para para nabi mereka ada perjanjian yang khusus. Yaitulah antara nabi-nabi mereka akan uh, mereka telah berjanji setia Saksi sesama mereka iaitu mereka akan membantu dan juga mereka akan menolong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga mereka akan mengakui akan kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah perjanjian yang lebih khusus itu dalam surah surah al-ahzab baik jadi kita akan tengok nanti tapi kita nak fokuskan pada malam ini adalah perbincangan kita berkenaan dengan perjanjian pertama kita dengan Allah Subhanahu wa taala baik jadi uh, kalau kita lihat uh, uh, yang apa yang anda tunjukkan ni sebenarnya daripada kitab Ma'alimut Tanzil oleh Imam Al-Baghawi. Tak mudah kita ambil uh, daripada uh, Imam Al-Baghawi. Ah uh, tafsirnya itulah Al Ma'alimut Tanzil. Baik kita kita baca penjelasan uh, daripada uh, Al-Imam Al-Baghawi rahimahullah tafsirnya. Baik. Uh, kalau kita tengok balik <coughs>

أو فاستخرج منه ذرية أو فاستخرج منه ذرية ذرية آه فقال خلقت هؤلاء للجنة وبعمل أهل الجنة يعملون ثم مسح ظهره فاستخرج منه ذرية فقال خلقت هؤلاء للنار وبعمل أهل النار يعملون بي. آه فقال رجل: فخيم العمل يا رسول الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ان الله عز وجل اذا خلق العبد للجنه استعمله بعمل اهل الجنه حتى يموت على عمل من اعمال اهل الجنه فيدخله به الجنه، واذا خلق العبد للنار استعمله بعمل اهل النار حتى يموت على عمل من اعمال اعمال اهل النار فيدخله به النار، او فيدخله به النار. Uh, Hadis ini uh, Umar bin Al Khattab radhiyallahu anhu mengatakan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya Allah azza wa jalla um, apabila mencipta Adam kemudian dia menyapu di belakang Adam masahat so dhahrahu Allah taala menyapu di belakang Adam bi yaminihi dengan tangan kanannya bi yaminihi dengan tangan kanannya jadi ini isbat Allah subhanahu wa ta'ala ada tangan wakil tayadaihi yamin. Dan kedua-dua tangan Allah itu adalah kanan. Kama yaliku bi jalalihi. Sebagaimana yang layak dengan keagungan dan uh, kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa kami filihi syai' wa huwa sami'ul basir. Yang tangannya tak seperti makhluk. Kan? Nah, sekarang ni kita kena istibat dan kita kena nafikan kan? Uh, dari sudut apa? Uh, ataupun musyabahah. Uh, nah, tashbih. Sebab apa? Sebab hari ni ada orang tuduh. Uh, ahli sunnah sebagai mujassimah syabihah. Sebab itu hari ini kita kata dah sampai, bila kita baca tentang ayat-ayat sifat ni, kita kena sertakan dengan apa? Kamai yali'u bijalali. Sebagaimana yang layak dengan keagungan Allah. Dan kita nafikan persamaan. Sebab orang tuduh. Ha, hari ini orang akan tuduh kita bila kita kata Allah ada tangan, dia tuduh kita kata kita, kata kita mujassimah, kita menjisimkan Allah, kita menyamakan tangan Allah dengan makhluk. Kesemua ini perlu kita jawab dengan kita meriwayatkan hadis-hadis sifat dan kita bacakan ayat-ayat al-Quran yang ada riwayat-riwayat tentang hadis sifat. Sebab tu kenapa cara untuk kita menghadapi golongan yang Jahmiyah ni, golongan yang menuduh ahli sunnah sebagai mujassimah dan sebagainya adalah dengan kita memperbanyakkan riwayat-riwayat hadis. sebab itu hadis ni dia bila riwayat hadis asar habis ya? habis ya? Ha, matilah dia orang. Dia orang memang tak boleh tak boleh. Dia orang kau boleh nak nak tutup telinga. Sebab itu datanglah dia orang datang takwil. Ha, dia orang datang apa? Takwil. Ha, dia pun takwil kan. dia orang baca juga tapi tak tahan telinga. Kan? tapi ahli sunnah dia dengar. Dia, dia tak rasa apa? Dia rasa dia rasa mengagungkan Allah. Kan? Sebab tu. Uh, kata Nabi SAW, Thumma masaha ظَهْرَهُ biyaminihi. فَاسْتَخْرَجَ minhu ذُرِّيَّةِ Ya Allah Ta'ala menyapu di belakang Adam dengan tangannya dengan kanannya dengan tangan kanannya maka dikeluarkanlah daripadanya zuriatnya faqala kemudian Allah berfirman khalaqtu ha'ula ilil jannah wa bi'amali ahli al jannah ya'malun ya maka aku menciptakan haula' ni mereka ini apa dia untuk syurga dan dengan amalan ahli syurga mereka akan beramal thumma masaha dhahruhu fastakhraja minhu dhurriyah faqala khalaqtu ha'ula lin nar wa bi'amali ahli an nar ya'malun ya Maka kemudian Allah menyapu di belakang Adam lagi. Maka dikeluarkan daripadanya zuriat keturunan Adam. Maka berfirmanlah Allah. Maka aku telah mencipta mereka ini untuk neraka. Wa bi'amali ahli nari ya'malun. Ya Dan dengan amalan ahli neraka mereka akan beramal. Waqala rajulun. Maka berkatalah seorang lelaki di kalangan sahabat Nabi. Fafi'imal amal ya Rasulullah. Dalam riwayat As sunnah Ibn Abi Asim, dengan jelas menyebutkan lelaki tersebut adalah Umar sendiri. Maka berkata seorang lelaki, "Fafimal amal ya Rasulullah?" Untuk apa kita beramal wahai Rasulullah kalau sudah diciptakan ahli syurga dan sudah diciptakan ahli neraka? Maka untuk apa kita beramal wahai Rasulullah? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allah azza wa jalla" Jika khلق العبد للجنه استعمله بعمل اهل الجنه حتى يموت على عمل من اعمال اهل الجنه sesungguhnya Allah azza wa jalla apabila dia mencipta nya maka apa apabila dia mencipta nya untuk syurga maka Allah akan akan mempermudahkan akan menjadikan dia beramal dengan amalan ahli syurga istamalahu bi amali ahli jannah Allah akan jadikan dia beramal dengan amalan ahli jannah ahli syurga. Sehinggalah dia mati di atas amalan daripada amalan-amalan ahli, ahli syurga. Dan dia, dimasukkannya ke dalam syurga dengan dengan amalan tersebut. Wa idza khalaqa al-'abda lin-nar ista'malahu bi'amali ahli Bila Allah mencipta seorang hamba untuk neraka, maka Allah jadikan dia akan beramal dengan amalan ahli neraka sehingga dia mati dalam keadaan beramal dengan amalan ahli neraka maka dia dimasukkan disebabkan amalan tersebut ke dalam neraka wal iyad billah maka kata imam uh, al-bagawi rahimahullah qala abu isa hadha hasan hadis ni hadis yang hasan baik hadis ni sahih ha? baik wa muslim ibnu yasar lam yasma' okay, kita tak payah baca yang dia punya fawaid dari sudut apa isnad ni kita nak baca dia punya uh, riwayat روايه عن تفسير نتج. قال مقاتل وغيره من اهل تفسير ان الله سمع ان الله مسح صفحه ظهر ادم اليمنى فاخرج منه ذريه بيضاء كهيئه الذر يتحركون ثم مسح صفحه ظهره اليسرى فاخرج منه ذريه سوداء كهيئه الذر فقال يا ادم هؤلاء ذريتك ثم قال لهم الست بربكم قالوا بلى فقال للبيض هؤلاء فقال للبد هؤلاء في الجنة برحمتي ولا أبالي وهم أصحاب اليمين، وقال للسود هؤلاء في النار ولا أبالي وهم أصحاب الشمال. ثم أعادهم جميعاً في صلبه فأهل القبور محبوسون حتى, حتى يخرج أهل حتى يخرج أهل حتى يخرج أهل الميثاق كلهم من أصلاب الرجال والرحام وأرحام النساء. بين. Okay، kita baca riwayat يعني Okay, so riwayat ni ditafsirkan riwayat yang sebelum ni. Baik, uh, jadi Allah Subhanahu uh, Wa Taala Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebutkan berkenaan dengan ayat tafsir ayat ini. Memang Allah Ta'ala ketika mencipta Adam, maka Allah menyapu di belakang Adam. So nanti kita akan tengoklah waktu bila. Waktu bila uh, kalau kalau kita kumpul semua riwayat, kita akan tengok seakan-akan di berlaku dua kali. Sebelum Adam diturunkan ke syurga, daripada syurga, dan kedua setelah turun di bumi. So ada dua kalau kita tengok ada ada belega pada dua riwayat uh, kat, bila disapu belakang Adam tu. Kalau kita tengok dalam Al-Bidayah wa Nihayah, Imam Ibn Kathir ada, ada, ada bawa riwayat asal. Maksudnya Nabi Adam tanya, minta dekat Allah untuk tunjukkan zuriat keturunan dia. Dia nak tengok. Lalu Allah Ta'ala sapu belakang Adam dan keluarkan seluruh zuriat keturunan Adam. So termasuk kita ke termasuk kita sebab dalam riwayat disebutkan minal awwal minal awwalin ila al-akhirin. Ah, ah minal ah, min awwalin ila al-akhirin. Ah, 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 Daripada yang terawal hingga yang terakhir. Sampai hari kiamat disebutkan. Maksudnya kita termasuk. Cuma semua semua kita kalau tanya benda tu kita tak ingat. Kerana Allah Ta'ala tak jadikan kita ingat benda tu. Melainkan Allah Ta'ala datangkan utuskan Rasul. Sebab ada datang dalam riwayat nanti kita akan tengok riwayat eh uh, based pada riwayat yang Ibnu Jarir At-Tabari bawa dalam tafsirnya kemudian Al-Hafiz Ibnu Katsir dalam tafsirnya uh, dan uh, imam Ibnu Abi Asim dalam As-Sunnah kalau kita tengok balik riwayat-riwayat yang uh, banyak men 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 menyatakan bahawasanya dengan jelas Allah Taala sengaja tak bagi kita ingat benda ni kerana Allah Taala nak utuskan rasul untuk ingatkan kita So, maksudnya Allah Ta'ala jadikan pengutusan Rasul tu untuk mengingatkan kita tentang perkara ni Yang kita tak pernah ingat ha? So kalau kita tanya bila uh, garis permulaan hidup kamu Maka kita akan jawab lah tarikh lahir kita Sedangkan sebelum tu kita ada something yang besar yang kita telah ambil Perjanjian dengan Allah Ta'ala semua Sebab itulah kalau kita tengok balik Salaf, uh, ulama' salaf seperti Al-Hassan, Al-Basri Ibnu Abbas yang sebelumnya sahabat Nabi, tabiin dan ramai lagi di kalangan salaf mereka mentafsirkan ayat ini sebagai untuk uh, mereka mengistimbatkan men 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 daripada ayat ini untuk uh, untuk menjelaskan lagi bahawasanya semua manusia diciptakan di atas fitrah iaitu lah mentauhidkan Allah. Ha. So datang hadis yang lain kan kullu mauludin yuladu ala fitrah ke setiap anak yang baru lahir dilahirkan dalam keadaan fitrah. So ini ayat ni antara ayat ni yang ditafsirkan di, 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 ataupun diistimbatkan oleh Al Hasan Al Basri rahimahullah tentang fitrah. Ha? Maksud ayat ni nak menunjukkan kepada kita semua kita lahir dalam keadaan kita mengaku bahawasanya Allah tu Tuhan kita. So ini tak ada siapa pun boleh bangkang. Ha, etis ke siapa ke dia kena akui benda ni. Kerana benda ni di luar pengetahuan dia. Ha? so kalau dia ingkar maksudnya dia ingkar. Dia ingkar dia kafir. Eh, di maksudnya nasib dia. Ha, dia dah dia, dia maksudnya dia, kalau dia income memang dia masuk dalam kategori orang yang uh, kita kata apa? Yang wabi amali ahli nari yang melun yang dah ditetapkan untuk menjadi ahli neraka wal iyad billah. Sebab tu uh, kita kata apa? Uh, kalau kita lihat uh, riwayat yang kedua ni Imam Al-Baghawi dibawakan. Uh, riwayat ni kalau kita tengok tengoklah uh, Muqatil dan selainnya di kalangan ahli tafsir kata Allah taala menyapu di belakang belakang Adam safhata Zahri Adam iaitu di bahagian belakang Adam di bahagian kanan di bahagian kanan Allah taala sapu maka dikeluarkan di bahagian kanan dhuriyatan yani zuriat ketunan Adam bayda yang berwarna putih kaihatidh seperti azzar yang seperti semut kecil seperti semut kecil jadi ana rujuk dalam sebahagian terjemahan dewan terjemahan dewan terjemahkan dalam tafsir at-tabari misalnya salah dewan terjemahkan seperti debu azzar ad ataupun ada juga yang terjemah atom salah sebab orang Arab tak pernah tahu zar melainkan dia merujuk yang kalau dalam konteks ayat ini dia sama macam zarahlah lah dzarratin khairan yarahum fa ma ya'mal mithqal dzarratin khairan yarahum ma ya'mal mithqal dzarratin syarran yarah di situ bukan atom orang Arab tak pernah faham zarah itu adalah atom atom ni terjemahan moden terjemahan moden dia bukan terjemahan orang Arab yang asal orang Arab tak pernah tahu zarah tu adalah atom zarah maksudnya adalah apa Uh, Sigharu minan namli eh? Yang ni orang Arab faham uh, Semut Yang kecil Ada yang kata semut warna merah, ada yang kata semut Warna putih Semut yang kecil Semut dia Namlah nam nam lah ni besar sikit Berbanding dengan azar Azar ni dia lebih kecil daripada namlah Di semut yang halus uh, Sebab tu Kalau kita tengok dalam معجم مقاييس اللغة بقاء له دلم لسان العرب بقاء له دلم القاموس المحيط الفيروز أبدي عندما بقاء له لسان العرب ابن من المنذور المقاييس اللغة ابن فارس غريب الحديث له الخطابي تكون غريب الحديث الحربي نهاية في غريب الحديث والآثار لابن الأثير ذر كلا maksudnya sungguh putih. So orang Arab tak faham zar ni, zarrah ataupun zar, mereka tak faham se sebagai debu ke ataupun atom. Ke. Sebab tu terjemahan yang anda tengok, terjemahan ada satu salah satu, satu terjemahan tu dia terjemah atom ataupun debu. Salah. Tak betul. Ha? Sebab tu ketika kita tengok sini fa akhraj min zurriatan bayda ka hayati dhar yataharrakun. Dia bergerak. So maksudnya kita semua ni dikeluarkan daripada tulang sulbi Adam dan kita tak tahu kita belah mana. Belah kanan atau belah kiri. So, yang belah kanan memang Allah Ta'ala keluarkan mereka yang akan menjadi penghuni syurga. Ha, so, orang yang beriman. So, ashabul yamin. Ha, so, berdasarkan riwayat ni kalau kita tengok balik, ashabul yamin. Sebab itulah bila Allah Ta'ala keluarkan mereka, maka Allah kata uh, mereka ini adalah apa? Ashabul yamin. Baik, kemudian Allah Ta'ala sapu di belakang Adam belah kiri. Haa? masaha safhat safhat dhahrihi al-yusra fa akhraj minhu dhurriyatan sawda so bila Allah sapu Allah keluarkan zuriat keturunan yang berwarna hitam ha ka sama juga macam semut putih ataupun semut hitam kalau sini dalam konteks ni semut hitam semut yang kecil maka Allah kata ya adam haula'i dhurriyatuk wahai adam inilah zuriat keturunanmu Thumma qala lahum. Kemudian Allah berfirman kepada mereka, alastu bi rabbikum, bukankah aku Tuhan kamu? Qalu bala. Semua kita kata bala. Yang putih kata bala, yang hitam pun kata bala, semua kata. So kalau kita tengok dalam tafsir salaf, mereka kata kenapa yang ahli neraka pun kata mengaku? Mereka mengaku taqiyatan. Kerana mereka bertaqiyah, kerana mereka menyembunyikan kerana Allah SWT memang memaksa mereka untuk mengaku. Waktu tu memang Allah Taala maksudnya kat sini menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala sama ada berlaku kepada seluruh makhluknya kepada seluruh manusia seluruh makhluknya tau'an wa karhan sama ada secara sukarela ataupun secara terpaksa. Ha, sebab tu kita tak boleh pertikaikan kat mana kenapa kita nak pertikaikan sekarang kerana kat waktu waktu ketika kita diciptakan daripada, daripada tulang sulbi Adam di, disapu di belakang Adam AS kemudian di, dikeluarkan seluruh zuriat keturunan Adam Wallahu ta'ala a'lam lebih Allah lebih mengetahui bagaimana kaifiatnya tapi kita tak boleh petikai kan sebab kita tak tahu kita belah mana ha, kita tak tahu right. baik kemudian uh, uh, kemudian kata Allah Subhanahu taala katakan kepada zuriat keturunan Adam yang Allah jadikan dalam dalam kehayati Ad-Dar. seperti apa dia semut kecil ha Allah katakan kepada mereka yang yang berwarna putih ha ulai fil jannah bi rahmati wala ubali wa hum ashabul yamin mereka ini aku ciptakan untuk syurga sebab tu Allah kata dalam Quran uiddat lil muttaqin syurga tu Allah sediakan untuk orang-orang bertakwa. memang Allah ciptakan syurga tu Allah ciptakan penghuni dia ini maksud dia Ah, ha, so itu Allah kata bi rahmati haula'i fil jannah. Mereka ini dalam syurga. Bi rahmati dengan rahmatku. Wala ubali, aku tak peduli. Wala ubali. Wa hum ashabul yamin. Mereka adalah ashabul yamin. Itu sebab ashabul yamin. Hakikat. Ha. Belah memang Allah Taala jadikan daripada sebelah kanan Adam. Sebab tu ketika peristiwa Isra dan Mi'raj, Nabi Adam tengok belah kanan. Belah kanan siapa? mereka yang masuk syurga. Belah kiri dia yang masuk neraka. Ha. Kan? Jadi ini kita kena highlight kan benda ni. Salaf tafsir kan? Wa qala lisud. Maka Allah berkata pula kepada yang hitam. Ha ula ifinna. Wala ubali. Mereka ni aku ceritakan untuk neraka. U'iddat lil kafirin. Allah kata neraka. Disediakan. Memang disediakan untuk orang kafir. Wala ubali.

semua ahli kubur. Maksudnya di sini Allah Ta'ala masukkan semula mereka setelah Allah cipta. Mereka ketika Adam nak lihat semua zuduk keturunannya dalam bentuk apa? Azhar. Yang ini semut putih. Ataupun semut hitam. Semut putih dan semut hitam. Semut kecil. Dalam, dalam keadaan kahai ati. Maksudnya menunjukkan mereka kecil. Kerana Allah Ta'ala besar. Dalam riwayat lain kalau kita tengok Allah genggam dengan kedua tangan tangannya. Dengan kedua tangannya. Di sebelah kanan Allah genggam ahli syurga. Di sebelah kiri Allah genggam ahli neraka. Dan ini memang warid datang daripada tafsir salaf. Sebab itu kita berani berani cakap pasal kita tahu dia adalah datang daripada tafsir salaf. Selalu so, kalau orang yang tak tak nak tak ini, pasal dia tak yakin eh? dia tak yakin kita pasal kita baca tafsir daripada salaf, maka kita yakinlah kita kita tak ada ragu-ragu tentang hal tersebut. Baik. Jadi, bila Allah kembalikan semula seluruh zuriat keturunan Adam ke dalam tulang sulbi Adam, kemudian apa? Kata Imam Al-Baghawi di sini, kalau kita tengok riwayat ini, maka mereka ahlul kubur. Mereka mereka adalah ahli kubur. Maksud semua ni akan mati. Mereka akan tertahan. Sehinggalah apa? Allah keluarkan Mithaq. ahli mitak. Ahli mitak ni lah. Yang ambil So, apa, siapa ahlul Mithaq Siapa yang ahli perjanjian ini? Perjanjian yang pertama ini? Semua yang lahir di atas muka bumi ini. Kulluhum min aslabir rijal wa rahamin nisa. Allah tahan mereka. Maksudnya, sampai kiamat nanti Allah akan lahirkan mereka. Keluar satu demi satu. lah mereka datang daripada tulang sulbi lelaki. Wa arhamin nisa. Dan juga rahim wanita. Tulang subil laki maksudnya haimani lah. Kan? Kemudian arham nisa maksudnya setelah dia dia berada di dalam rahim ibunya kemudian keluar daripada rahim ibunya. Wallahu akhrajakum min butunikum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Allah mengeluarkan daripada perut ibu kamu ni yang rahim ibu kamu. Ha? kadang Dalam keadaan kamu tak tahu apa-apa. So itu satu. Baik, Kemudian kata Imam Al-Warawi waqala Allahu ta'ala fi man naqada al'ahda al-awwal wa ma wajadna li aktharihim min ahdin. So Allah sebutkan berkenaan dengan orang yang menyelisihi perjanjian yang pertama ni. Kata uh, dibawa ke firman Allah Taala wa ma wajadna wa ma wajadna li aktharihim min ahdin. Kami tak mendapati majoriti di kalangan mereka min ahdin iaitu yang berpegang teguh dengan perjanjian tadi. Maksudnya menyelisih tauhid jadi kita akan tengok riwayat yang sebut tentang apa perjanjian tu. Tadi dah jelas lah. Kita mengaku Allah Tuhan kita dan kita takkan syirikkan dia dengan sesuatu apa pun. Sebagaimana datang dalam riwayat Imam Muslim. Baik. Kata sebahagian ahli tafsir, Inna ahla sa'adah aqaru taw'an wa qalu bala wa ahlu syaqawah qalu taqiyatan wa karhan. Ha? ma'na qawlihi walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan. Baik. Kalau ada orang tanya, macam mana ahli syurga boleh jawab balak, ahli neraka pun boleh jawab balak. Dua-dua mengaku. Waktu di, di ketika Allah cipta, Allah keluarkan mereka daripada daripada tulang sulbi Adam. Mereka tu siapa? Kita lah. Sebab dah Imam Al Imam Al-Bawri sebut dah. Semua yang keluar daripada tulang sulbi bapa mereka dan rahim ibu mereka, mereka ini ahlul mithaq. Kita semua kita semua. Ya Allah Ta'ala pilih kita daripada jutaan ataupun ribuan atau jutaan sperma bapak kita. Allah pilih kita. Ni ahlul mithaq. Kita semua ahlul mithaq. Ahli perjanjian. Maksudnya ahli perjanjian, kita telah dikeluarkan oleh Allah di hadapan Adam, kita ambil perjanjian. Di hadapan Allah dan di hadapan bapak kita Adam. Cuma kita tak tahu nasib kita kat mana. Kita tak tahu kita ashabul yamin atau ashabul shiman. Sebab itulah kita kita kena beramal. Sebab itu Umar bila tanya Nabi SAW, Fafimal amal. Maka dijawab oleh Nabi SAW, Allah akan mempermudahkan ahli syurga, dia akan beramal dengan ahli amalan ahli syurga. Ahli neraka, dia akan dipermudahkan dengan ahli amalan ahli neraka. Wal'iyah tu billah. Nasalullah al-jannah wa ma qarraba ilaiha min qaulin wa amal. Kita minta Allah Taala bagi kita syurga dan apa yang dapat mendekatkan kita dengan syurga sama ada dengan perbuatan dengan perkataan dan perbuatan. Amin. Wa na'udzu billahi minan nar wa ma qarraba ilaiha min qaulin wa amal. Kita minta lindung kepada Allah daripada neraka dan apa yang dapat mendekatkan diri kita kepada neraka sama ada dengan perkataan dan juga ataupun perbuatan. Baik. Dan Uh, sebab itu dikatakan di sini. Uh, persoalan dia tadi. Macam mana orang yang hitam. Maksudnya hitam tadi maksud zuriat keturunan Adam yang telah ditetapkan untuk menjadi ahli neraka. Walau'iyadubillah. Macam mana mereka boleh kata bala juga. So kat sini jawapan ni kenapa? Kata Imam Al-Baghawi rahimahullah. Ada pun sesungguhnya orang yang mendapat kebahagiaan syurga. Sa'adah. Ahli sa'adah. Mereka yang mendapat kebahagiaan yang hakiki ahli syurga. Ahli ketaatan di dunia dulu. Mereka mereka mengakui tauhid apa dia ketuhanan dan juga keesaan Allah Subhanahu wa taala tau'an secara sukarela. Wa qalu bala. Dan mereka mengatakan bala. Wa ahli syaqawah, adapun ahli yang celaka. Iaitu lah apa? Mereka yang ditetapkan masuk ke dalam neraka wal iyad billah qalu taqiyatan wa kurhan aw karhan mereka berkata secara taqiyyah dan juga secara terpaksa dan inilah yang dimaknakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ali Imran ayat 83 walahu aslama man fis samawati wal ardi tau'an wa karhan baginya bagi Allah itulah apa menyerah ha? Islam ini menyerah apa yang ada di langit dan bumi kesemuanya menyerah kepada Allah tauan sama ada secara sukarela wa karhan ataupun secara terpaksa Maksudnya orang kafir dia terpaksa waktu tu dia cakap balak dia mengaku Ha baik wa ikhtalafu fi mawdi'il mithah Kemudian barulah ulama tafsir bincang mereka ber, mereka ada khilaf tentang di mana tempat perjanjian yang kita ambil tu Di mana berlaku Al-Mithaq. Yang perjanjian tu di mana berlaku. Qala ibn Abbas radhiyallahu anhuma bi batni nu'man wa din ila jambi arafah. Kata ibn Abbas radhiyallahu anhuma ianya berlaku di wadi di lembah na'man. Iaitulah satu lembah yang berhampiran dengan arafah. Ada satu lembah wadi panggil wadi na'man. Dikatakan kita ambil perjanjian semua kita ni dikeluarkan oleh Allah di situ datang dalam riwayat Ubay bin Ka'ab radhiyallahu an Ubay bin Ka'ab eh uh, ijtihad ataupun kita boleh kita boleh kata tafsiran Ubay bin Ka'ab radhiyallahu an mengatakan bahawasanya dalam keadaan kita roh maksudnya peristiwa kita ambil perjanjian dengan Allah ni dalam alam roh sebab apa sebab kita tak dikeluarkan lagi ke dunia nah itu satu taujih daripada sahabat Nabi Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu ada riwayat dia. Kalau kita tengok uh, Imam Ibn Jarir At-Tabari ada bawa riwayat dia. Demikian juga Al-Baghawi uh, dan juga Imam Ibn Kathir tak salah kalau kalau kita tak salah ada ada sebutkan juga. Baik. Kita kena kena check balik. Baik. Jadi uh, di Wadi Na'man. So ini pendapat Ibn Abbas. Ha? Kalau kita tengok diriwayatkan daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Kita dah sebut tadi kan. Maksudnya ada ada riwayat yang sebut sebelum Adam diturunkan daripada daripada syurga sebelum turun ke bumi. Ah ha. sebab kalau kita tengok riwayat yang sebut macam tu disebut bila Allah Taala cipta Adam kemudian Allah tiupkan roh kemudian Adam tanya summa kedatangan dalam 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 siyak summa uh, apa dia khalaqa uh, li ada apa apa khalaqa li adam dzurriyyatuhu atau akhadha min min sulbi adam dzurriyyatuhu Kemudian Allah ambil daripada tulang sulbi Adam tu zuriat keturunannya Allah keluarkan semua. Dalam sebahagian riwayat lagi disebutkan apa? Allah Taala ambil tu macam ambil sikat daripada rambut. Macam mana Allah Taala alam? Macam ambil sikat daripada rambut. Maksudnya sikat di di melekat kan. Maksudnya kalau kita ambil daripada rambut kita tu dia melekat maksudnya cabut Dia melekat. Ha? Macam mana Allah Taala alam? Kita tahu apa. Maksudnya itu adalah termasuk dalam perkara raib yang kita berhentilah dan inna Allah ala kulli syai'in qadir maka Allah SWT dia maha berkuasa di atas segala sesuatu kerana kita waktu tu memang dicipta oleh Allah Taala. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Tak ditanya tentang apa yang Allah buat tetapi kita yang akan ditanya. So kita tak payah lebih tanya kat situ. Tangan Allah tadi pun kita hanya berhenti pada maknanya pada lafaz ni pada makna yang ditafsirkan oleh salaf. Kita berhenti. Tawakuf. Kita bukan tafwid. Kita bukan tafwid makna. Makna makna tangan. Makna tangan kanan. Memang tangan kanan hakiki bagi Allah yang layak bagi kekuasaan dan keagungan Allah. Tetapi kaifiat dia Wallahu ta'ala a'lam. Ha? Kata sebahagian salaf, kalau orang tanya kamu bagaimana kaifiat sifat Allah, tanyakan, tanyakan kepadanya kaifadatuhu, huwa bagaimana zatnya, bagaimana dia. Kalau zat Allah kita tak tahu macam mana kita nak nak tanya tentang sifat Allah samalah. Al qawlu fi sifat ka fi zat atau al, al qawli fi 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 fi, -fi ba'd sifat ka qawli fi ba'dha. Al qawlu fi sifat ka qawli fi zat. Perkataan kita pada sifat Allah ni sama macam perkataan kita pada zat Allah. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam uh, Imam uh, قوام السنة الأسبحاني رحمه الله دلم الحجة في بيان المعجة باليوم الرواية كان صحيح. نبي صلى الله عليه وسلم تفكروا في خلق الله ولا تفكروا في ذات الله ولا تتفكروا في ذات الله بفكر الله كاليان تتعن الله يعني الله ولا تتفكروا ولا تفكروا في ذات الله جانا ذات الله jangan berfikir tentang zat Allah. Ha, macam mana zat Allah? Macam mana sifat, kaifiat sifat Allah? Sama lah. Ha, itu kaedah dia. Ha, kaedah secara umum. Baik. Jadi, uh, berlaku khilaf di kalangan ulama kat mana tempat tu? So, kita dah sebut tadi, ada yang kata sebelum turunnya Adam daripada syurga. Ada yang kata dekat Wadi Na'man di Arafah. Apa yang anda nampak, seakan-akan dia berlaku dua kali. Ha, Seakan-akan dia berlaku dua kali Sebelum Adam diturunkan Dan ketika Telah turun di bumi Iaitulah di wadi Na'man ha, Di wadi Na'man Iaitu yang kali kedua Maksudnya Sebagai bentuk penegasan Itu kalau kita nak jamak lah Kalau kita tengok kaedah Ulama'-ulama' uh, salaf ha, uh, Mereka bagaimana mereka menghimpunkan uh, asar dan riwayat Dan mereka faham Macam mana ha, Wallahu ta'ala alam tetapi memang ada khilaf lah. Kat mana tempat tu memang tak. Tetapi peristiwa ini berlaku. Perjanjian pertama ini memang berlaku. Perincian dia, kita kita berhenti pada riwayat salaf tadi. So mereka berhenti setakat tu. Baik. وَرُوْيَ عَنْهُ أَيْضًا أَنَّهُ بِدَحْنَا مِنْ أَرْضِ الْهِنْ Ada juga riwayat daripada Ibn Abbas yang mengatakan ianya berlaku di Dahna, iaitulah di bumi India. Ini berdasarkan riwayat yang kata Nabi Adam turun dekat India. Sebab so, tu anak kata, anda jumpa. Kita dah jumpa riwayat. Tetapi kita tak boleh nak jazamkan. Dari sudut riwayat itu. Kerana hanyalah dinukilkan. Dan tidak ada, kita kata, ulama' yang menjazamkan. So, kita biarkan dia sebagaimana dia datang. Amir ruha kama ja'at. Biar dia datang macam tu. Tanpa kita tambah, kita tambah kita takwil. Tanpa kita berlebih-lebih. Atau berkurang-kurang ataupun berlebih-lebihan. Dia Kita tak jumpa lah turun dekat Gunung Jerai. وهو الموضع الذي حبط أو هبط آدم عليه السلام عليه كت Imam al يعني بين مكة وطائف نفع al بين لا وطائف antara Makkah السدي أخرج الله آدم عليه السلام من الجنة فلم يهبط من السماء ثم مسح ظهره فأخرج ذريته Pendapat as-sudi pula, as-sudi pula kata apa? Allah keluarkan daripada Adam itu, daripada syurga, maka Allah subhanahu wa ta'ala tidak menurunkan dia lagi daripada langit, kemudian so, Allah dah dah sapu belakangnya dan dia, Allah ta'ala dah keluarkan zuriat keturunannya sebelum Allah turunkan Adam ke bumi lagi. Itu pendapat as-sudi. Ha, macam biasa, kalau orang kata, kenapa nak bincang detail-detail macam ni? Dia kata, apa faedah? Ada faedah. Kalau tak ada faedah, tenyak. Kalau tak ada faedah, ulama' tak bincang. Kalau tak ada faedah, ulama' tafsir senyap. Tapi dia orang sebut. Salaf ahkam wa a'lam. Ini kaedah. As-salaf ahkam wa a'lam. Wal-khalaf. Ha. Takkan ahkam kot. Salaf mereka lebih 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 bijak, lebih lebih berpengetahuan dan lebih selamat lebih bijaksana, lebih selamat. Adapun selain mereka, kita faham-faham kan. So, itu kita nak ikut salah tadi. Bila mereka bincangkan, mereka perincikan, adalah faedahnya. Kan? Cuma dari sudut hukum, dari sudut adakah kita kena pergi dekat tempat tu, ada tak, ada tak amalan-amalan tertentu yang kita kena pergi dekat India ke? Ha? Tak ada. Ha, sebab tu balik-balik pada praktik para sahabat. Ada tak dia orang buat? Balik-balik ha, pada praktik dia orang pula. Praktik dia orang. Sekadar dia orang riwayat, dia orang riwayat. Tapi ada tak mereka praktik mereka pergi cari tempat Nabi Adam turun. Ha, sebab tu kena kena ikut salaf secara sempurna. وَالَّذِينَ taba' ha, وَالَّذِينَ wassabiquna الْأَوَّلُونَ awwaluna minal muhajirin wal ansar waladzina taba'uhum bi Dan ikut dengan ihsan. Ha, kalau mereka riwayat, kita pun riwayat. Tetapi ada tak kita kena pergi dekat India, kena pergi cari tapak kaki Nabi Adam tu pergi tabaruk ke? Tak ada lah. Bida'ah lah jadi. Sebab Nabi SAW tak buat, sahabat tak buat. Tapi, riwayat tak? Dia pun riwayat. Dikatakan ada riwayat. Dikatakan. Tak boleh jazamkan juga. Kan? Ha, itulah cara dia. Macam mana kita nak faham. Macam mana kita nak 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 dalam masalah ilmiah, dalam masalah teori ni dan masalah praktikal kita kena betul-betul faham. Uh, ha. baik. Kemudian dalam uh, yang berikutnya kata Imam Al-Baghawi rahimahullah uh, dikata waruya anna Allah akhrajahum jami'an wa sawwarahum wa ja ja'ala lahum 'uqulan ya'maluna ya biha wa alsunan yantiquna biha thumma kallamahum qubulan ya'ni 'iyanan. Diriwayatkan juga bahawa Allah keluarkan mereka semuanya akhrajahum jami'an semuanya. Kitalah termasuk kita. Tapi kita tak pernah ingat. Wa sawwarahum wasawwarahum dan Allah merupakan mereka wa ja'ala lahum uqulan ya'maluna biha Allah jadikan mereka ada akal yang mereka beramal dengan akal tersebut wa alsunan yantiquna biha dan lisan-lisan yang mereka bertutur dengannya so Allah bagi dekat alam roh kalau kita ikut base pada riwayat Ubay bin Ka'ab dikatakan di alam roh Maksudnya dia bukan di dunia. Dia di alam ruh. Ha, itu kita kena faham. Allah bagi kita. Di alam ruh pun, waktu tu Allah bagi akal, Allah bagi lisan. Bila kita keluar daripada perut ibu kita pun Allah bagi akal, Allah bagi lisan. Sama juga. Allah tak pernah menzalimi hamba-hamba. Celah mana kita nak kata Allah zalim? cuba cuba kita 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 tanya orang yang etis yang kata ataupun orang yang free will dan sebagainya yang cuba menafikan keadilan Allah ataupun nak mengatakan Allah Taala zalim dan sebagainya. Kat mana tak ada. Allah Taala bagi cukup. Allah Taala bagi akal, Allah Taala bagi lisan. Allah Taala bagi fitrah. Nampak? So kita tengok di sini. Kemudian mereka berkata, mereka boleh bercakap. Di alam roh tu mereka boleh bercakap. Kemudian Allah berkata-kata dengan mereka, kubulan. Apa maksud kubulan? Ya ni Allah berkata-kata tanpa sebarang hijab, tanpa sebarang penghalang di hadapan seluruh kita. Allah kata, alastu bi rabbikum. Bukankah aku Tuhan kamu? So ni, ni penjelasan, perincian berkenaan dengan ayat Al-A'raf. Surah Al-A'raf ayat 172. Allah kata, alastu bi rabbikum. Bukankah aku Tuhan kamu? nampak ha. Baik. by qala az-zajjaj wa ja'izun an yakuna Allah taala <tik> an yakuna Allah taala ja'ala li amsal zar fahman ta'qilu bih maka harus ah ha, boleh dikatakan oleh az-zajjaj bahawa Allah menjadikan mereka seperti az-zar yakni semut-semut tadi ha, fahman yang ada kefahaman yang boleh mereka ber, ber, berakal dengannya mereka menggunakan akal untuk memahami apa yang Allah kata Sebagaimana Allah kata apa? Dalam surah An-Namlu ayat Al-Mamlah. qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum. Sebagaimana Allah Taala bagi dekat semut kemampuan untuk berkata dan kemampuan untuk berfikir. Semut boleh berfikir, ada akal. Ah, <laughs> so binatang dia ada akal. Tetapi akal dia tak sempurna, tak sesempurna akal manusia lah. Itu maksud dia. Sebab apa dalilnya semut dia boleh cakap dan dia boleh berfikir. Waktu Nabi Sulaiman dan tenteranya nak datang, ha? ratu semut, pemaisuri semut, dia kata dekat rakyat dia, Ya ayuhannam masakinakum. Masuk ke tempat rumah-rumah kalian. So dia boleh berfikir. <laughs> dia kenapa betul kan? Maksudnya dia ada akal yang tak sempurna macam manusia. Sudah so tentulah akal manusia lebih sempurna. Itu keluar daripada kaedah. Kalau <laughs> kita apa? Binatang tak ada akal. Binatang ada akal. Tapi akal mereka tak sempurna. Mereka bukan akal yang sempurna macam akal anak Adam. Mereka ada akal juga. Kalau, kalau tak ada akal macam mana? Macam mana Allah Ta'ala sebut tentang semut? dia ada, dia kita tengok semut macam mana dia nak buat dia punya rumah tu. Yang yang kalau kita tengok dia punya busut tu memang Memang tu teknologi yang canggih jugalah kita kata. Macam lebih kurang macam kita lah juga. So dia ada akal. Ha. So dalam surah An-Namlu Al ayat Ta Allah Ta'ala sebut dalam surah An-Namlu ayat 18. وَرُوْيَا ya anna Allah Taala. Qala lahum يَعِيْتُ Maksud Az-Zajjah tu. Kalau Allah Ta'ala boleh bagi semut bercakap. Jadi apalah sangat Allah Ta'ala nak jadikan kita yang Allah jadikan dalam bentuk zar. Semut putih. Atau sebut kecil. Ketika di alam roh. Allah Ta'ala sapu belakang Adam. Keluar kita semua dan kita boleh kita boleh jawab bala syahidna ya bahkan kami bersaksi kita dah bersaksi Allah taala itu Tuhan kita dan kita hanya nak mentauhid kita dah bersaksi juga untuk beribadah kepada Allah saja mentauhidkan ini. dan tidak mensyirikannya dengan apa pun. baik wa ruya anna Allah taala qala lahum jami'an i'lamu annahu la ilaha ghairi wa ana rabbukum la rabb lakum غيري فلا تشركوا بي شيئا فاني سانتقم ممن اشرك بي ولم يؤمن بي ولم يؤمن بي واني مرسل او واني مرسل اليكم رسلا يذكرونكم عهدي وميثاقي ومنزل عليكم كتبا so ini ini kenapa ana nak ambil dalam tafsir al-baghawi ni sebab dia dia datangkan dia dia, dia, dia buat khulasah dia ringkaskan semua semua atar semua hadis dia ringkaskan dalam bentuk tafsir. Sebab tu penting kita rujuk tafsir salaf. Sebab apa? Ulama salaf, dia orang bukan tafsir macam kita. Kan? Eh? Zarrah atom. Mana mana ada salaf tafsir atom? kita je syok sendiri. Eh? tak. Mereka tafsir dengan riwayat. Mereka tafsir dengan asar. Mereka tafsir dengan hadis. Mereka tafsir dengan Quran juga. Sebab so, tu kata Imam al baghawi rahimahullah. Diriwayatkan juga Allah Ta'ala mengatakan kepada mereka semuanya. Maksudnya semua zuriat keturunan Adam. Kita lah. Takkan kita jin kot. Kita anak Adam lah. Kan? Ha. Takkan kita ni makhluk dia. Makhluk dia, apa dia yang daripada uh, macam orang yang percaya, percaya apa? Multi, multiverse. Ha? Multiverse. Ataupun multiuniverse universe ke benda ke yang percaya alien ke apa ke. Ada makhluk lain. Takkan kot. Kita ni anak Adam. Ha? bukan datang daripada planet-planet yang lain macam cerita fiction kan makhluk asing ke ataupun apa ke tak kita anak adam ha. orang kafir memanglah dia nak rosakkan pemikiran kita dia orang buatlah cerita-cerita fiction tu ha dia orang buatlah konsep-konsep yang kufur ha. tetapi kita ahli sunnah kita orang-orang Islam kita rujuk Quran sunnah lah. nak rujuk apa lagi Takkan nak rujuk filem kot. Eh, rujuk filem habis sesat. Lah. <laughs> habis lah. Eh. Baik. Allah Ta'ala katakan kepada mereka semua. I'lamu annahu la ilaha ghairi. Yang ni lah konten. Apa, apa perincian, apa konten perjanjian pertama kita tu. Ketahuilah kata Allah. Annahu bahawasanya. La ilaha ghairi. Tidak ada ilah. Tidak ada sembahan yang berhak disembah melainkan aku ataupun ghairi tidak ada ilah tidak tidak ada sembahan selainku yang berhak disembah wa ana rabbukum dan aku adalah tuhan kamu la rabbalakum ghairi tidak ada tuhan selain selain aku bagi kamu fala tusyriku bi syai'an jangan kalian mensyirikkan aku jangan kamu syirikkan aku dengan sesuatu apa pun ini janji ini perjanjian pertama kita Allah taala kata Jangan kalian mensyirikkan aku dengan sesuatu apa-apa. Fa inni sa'antaqimu mimman asyrak bihi. Sesungguhnya aku akan membalas, aku akan menghukum orang yang mensyirikkan aku dengan sesuatu. Walam yu'min bi dan tak beriman dengan aku. Wa inni mursilu ilaikum. Dan sesungguhnya aku akan utuskan kepada kalian rasulan, rasul-rasul رسول Yuzakirunakum ahdi Yang akan mengingatkan kalian tentang perjanjian Yang aku dah ambil daripada kalian Wa mithaqi perjanjian ini Wa munazilu alaikum kutuban Dan aku akan turunkan kepada kalian kitab-kitab ha, So di kitab-kitab oh, Sebab semua, semua bangsa waktu Semua umat Umat Nabi Adam, umat Nabi Nabi Daud, umat Nabi Musa Umat Nabi Isa, umat Nabi Yahya, umat Nabi Semua umat dan disebut apa? Munazzilu alaikum kutuban. Turunkan kitab-kitab. Fatakallamu jami'an wa qalu syahidna. Maka mereka pun manusia. Kesemua zuriat anda, zuriat ad Adam. Semua mengatakan syahidna annaka rabbuna wa ilahuna la rabbalana ghairu. Itu tafsir daripada ayat tadi. Syahidna maksudnya kami bersaksi bahawa engkau adalah Tuhan kami. Ilah kami, sembahan kami. Tidak ada Rabb, tidak ada Tuhan bagi kami selainmu akhadha bidzalika mawaafiqahum maka Allah mengambil dengan hal tersebutlah perjanjian-perjanjian yang mereka yang mereka telah akui yang mereka telah saksikan kemudian Allah tuliskan ajal-ajal mereka rezeki-rezeki mereka musibah-musibah mereka maka Nabi Adam pun tengoklah kepada zuriat keturunannya ada yang kaya ada yang miskin ada yang cantik ada yang hodoh, ada yang macam-macam kemudian Adam kata dekat Allah ya rab laula sawaita bainahum Wahai Tuhanku. Wahai Rabb. Kalaulah Kalau lah engkau samakan mereka ni semua. Samakan semua. Qala inni uhibbu an, an, ushk, an ushkara. Kata Allah. Sesungguhnya aku suka untuk disyukuri. so Allah Ta'ala jadikan kita ni pelbagai. So Allah Ta'ala nak uji kita. Allah nak tengok siapa yang syukur, siapa yang berkufur. Falamma qarrarahum bitawhidihi.

ada juga tafsir yang kata bersaksi sesama mereka ada bersaksi di hadapan Allah di hadapan Adam dan sesama mereka ha? kemudian Allah kembalikan mereka ke tulang sulbi bapa mereka itu tulang sulbi Adam maka tidak berlaku kiamat melainkan apa tidak akan berlaku kiamat melainkan semua ahlul mithaq tadi lahir nah ha, semua anak-anak ha. kita yang baru lahir ha, itu tu ahlul mithaq lah dikatakan tahun depan ada lagi anak yang baru lahir itu semua ahlul Bisaq semuanya ahli perjanjian pertama. Kita semua yang yang hidup di atas muka bumi. itulah perjanjian pertama kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, nak apa kita kata ini antara ringkaslah kita kita boleh bincangkan tentang secara ringkas tentang perjanjian pertama. Baik. Jadi berdasarkan ayat ini, ana ambil ana ambil lafaz tafsir ni sebab mudah. Sebab uh, kalau ana nak share balik riwayat-riwayat memang banyak lah. Kalau kita buat cari riwayat Ibn Jarir Al-Tabari bawa dalam tafsirnya sangat banyak. Dalam beberapa lafaz Al-Imam Al-Baihaqi dalam Dalailun Nubuwwah ataupun dalam Sunan Al-Kubra ataupun dalam uh, dalam uh, Syu'abul Iman pun ada bawa lafaz yang berbeza sedikit macam-macam kalau kita nak tengok lafaz-lafaz itu memang dia mentafsirkan antara satu sama lain lah. Ha? ada juga lafaz yang menyebutkan dalam bentuk apa semut tadi. Kedar itu yang paling banyak. Dan ada juga sebut uh, keluk-lu'i. Seperti apa? Seperti mutiara. Ha? Seperti mutiara yang maksudnya bercahaya. Ada juga riwayat yang sebutkan bahawasanya Allah Ta'ala jadikan yang bercahaya ni adalah para zuriat Adam yang yang di kalangan Nabi-Nabi dan Rasul. So yang yang bercahaya. Ha, macam mereka yang uh, seperti kasirajil munir ataupun seperti lampu atau cahaya yang menerangi. So yang paling bercahaya sekali antara yang Nabi Adam tengok waktu tu, antara yang paling bercahaya waktu tu yang bersinar nah Nabi Daud. So Nabi Nabi Adam tanya dia. Nabi Adam tanya dekat Allah SWT, siapa yang paling yang agak bersinar tu di kalangan nabi-nabi? Nabi, -Nabi, Nabi Daud. Uh, Allah Taala dengan hikmahnya nak, nak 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 tentukan satu perkara yang berlaku yang akan berlaku pada Adam dengan Daud dengan hikmah Allah dengan takdir yang Allah Taala tentukan. Maksudnya ni sebelum Allah Taala uh, dikatakan setelah Allah Taala tulis aj ajal, Allah Taala tulis rezeki dan sebagainya, Adam apa dia tanya Nabi Daud. Dia tengok yang ramai-ramai nabi-nabi ni ada yang cahaya yang yang antara yang bersinar dekat depan mata Nabi Adam ketika itu Nabi, Nabi Daud. Kemudian Adam tanya dekat Allah berapa usia dia. Allah Ta'ala kata 60 tahun. Dia ditetapkan, ditulis ajal dan usia Nabi Daud hanya 60 tahun. Maksudnya ini menunjukkan Nabi Adam tahu. Ha? Nabi Adam diperlihatkan tentang, diper, diberitahukan tentang ajal umat dia. Ha? Nabi Adam tahu. Maksudnya Allah Ta'ala bagi tahu Nabi Adam. Antaranya Nabi Daud. Ha? So 60 tahun. Kemudian Adam kata kalau macam tu tambah ambil daripada uh, uh, tambahkan dia bagi, bagi cukup 100 tahun. Kemudian Allah kata tak bolehlah sebab dah tulis telah tertulis dia 60 tahun. Ha, kemudian Adam kata pada asalnya Allah Taala kata tak boleh dah tuliskan 60 tahun. Kemudian Adam kata kalau macam tu ambil usia aku. So Adam suka rela bagi usia dia 40 tahun. Ah diberikan kepada Nabi Daud. Ini riwayat sahih. So Nabi Daud jadi 100 tahun. Nabi Adam asal usia yang ditetapkan oleh Nabi Allah kepada Adam ni 1000 tahun. Usia Nabi Adam 1000 tahun. Ketika Nabi Adam wafat, datang malaikat maut. Hampir-hampir wafat, datang malaikat maut. Ketika itu usia Nabi Adam 960 tahun. Datang malaikat maut, Nabi Adam kata, eh aku ada 40 tahun lagi. Kemudian malaikat mau kata apa? Eh, tak. Kau tak ingat. Kau dulu pernah bagi dekat anak kau. Anak keturunan kau, Daud. Kau bagi 40 tahun. Jadi memang cukup lah 960 tahun tu. Habislah usia kau. Kemudian, barulah Nabi Adam mengaku. Dia terlupa. Ha. Maka Nabi SAW kata, maka Adam lupa dan zuriat keturunan dia pun lupa. <laughs> itu dia punya asal-usul dia. Macam mana kita how, macam bapak kita juga Nabi Adam alaihi salam dari sudut kita memang diciptakan memang kita ni uh, innamal insan sumial insan linisyan. Dinamakan manusia tu insan kerana dia lupa. Kan? Ha, Li'annahu apa minan nisyan daripada, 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 daripada sifat yang lupa. Ya, ha, macam, macam bapak kita Nabi Adam alaihissalam. Baik, jadi itulah sebuah sedikit berkenaan dengan uh, kongsian kita berkenaan dengan perjanjian pertama. Baik, nak tengok kalau ada soalan ni. Sekejap. Ya, betul. Ada agama baru. Ada agama baru New Age yang mempercayai Tuhan itu universe dan pencipta manusia ialah alien. Inilah. Dia kita kata macam-macam lah sekarang ni kalau kita tengok balik. Ha. Uh, kalau kita tengok balik kalau kita perasan kebanyakan filem-filem yang berbentuk uh, fiction fiksyen sains ataupun fizik ni kita uh, kalau kita tengok mereka bukan setakat nak uh, nak bawa uh, kita untuk berkhayal ke bukan sebenarnya mereka ada falsafah yang tertentu yang mereka mereka nak mereka ada etika yang tertentu sebenarnya mereka nak supaya kita ni kufur kepada Islam dan kufur kepada uh, ajaran Quran dan sunnah. Mereka nak kita ni uh, percaya dengan mereka punya teori-teori uh, yang yang ataupun hipotesis yang yang mengarut ha, macam contohnya macam multi multiverse ha, ataupun apa lagi konsep uh, yang mereka nyatakan uh, alam apa panggil parable ataupun apa benda par paralel par paralel kan alam par paralel apa semua tu dan uh, ma macam uh, universe ini uh, maksudnya ada alien kan tu yang mencipta lah. macam lah dan mereka kalau kita perasan kalau kita tengok semua uh, fiction fiction ni dia akan tak lari dengan dia akan combinekan unsur-unsur mistik unsur-unsur sihir unsur-unsur dewa ha uh, ana bagi contoh yang mudahlah so kita baca jugalah bukan kita kita tak ambil bot kita bacalah juga apa minat orang uh, anak muda zaman sekarang. Kalau kita tengok anak muda zaman sekarang ni mereka suka filem-filem yang bentuk fiksyen. Kebanyakan filem-filem yang kalau kita tengok hari ni, kita kita dapat juga maklumat tentang filem-filem yang mereka buat dari sudut kebanyakannya kalau kita tengok macam contoh macam filem-filem yang ada unsur-unsur macam alien, uh, universe yang yang atau multiverse tadi tu yang pelbagai uh, maksudnya ada uh, alam yang lain alam-alam yang alien dan sebagainya kan so macam-macam ni planet-planet yang dia orang kata ada hidupan dan macam-macam kononnya mereka uh, menggambarkan itu adalah universe dan mereka mereka sebenarnya kalau kita tengok balik dia kalau tak ada uh, contohnya macam mereka buat konsep uh, macam uh, kalau kita tengok macam contoh macam superman macam apa macam apa lagi macam uh, apa dia uh, apa dia adiwira-adiwira yang ada kuasa-kuasa yang demigod separuh dewa separuh dewa kan so maksudnya mereka mereka ada separuh manusia separuh tuhan so itu kalau kita tengok balik dia orang takkan datangkan dengan semata-mata fiction dia orang akan datangkan juga dengan konsep-konsep macam dia ni ada kekuasaan dewa separuh god dan divine god dan tuhan separuh Tuhan dan sebagainya. Sebab mereka memang nak kata Tuhan ni banyaklah. Ha, nah, itu point dia. So mereka nak menafikan keesaan Allah itu saja. Mereka nak kata Tuhan ni banyak. Dekat universe ni ada macam-macam Tuhan. So dia balik-balik pada konsep uh, kita kata uh, berbilang-bilang Tuhan yang dipercayai oleh orang-orang Greek ataupun orang-orang Yunani dan juga orang-orang paganisme yang yang terdahulu yang berpegang dengan ajaran-ajaran syirik yang terdahulu. So sama saja. So jangan kita terpedaya lah dengan filem-filem yang diadakan kononnya dalam bentuk sains, fiction dan sebagainya semuanya adalah sama saja mereka nak hidupkan balik konsep-konsep kesyirikan yang ada pada zaman dulu tetapi di, disampaikan dalam bentuk yang lebih moden Itu saja. Tak kiralah lah new age ke apa benda ke sama je. Ha? kalau kita tengok dari sudut itu mereka, mereka memang nak menafikan keesaan Allah. So mereka nak menafikan keesaan Allah itu saja point dia. Sebab tu kita tengok watak-watak yang mereka ketengahkan macam apa kalau kita tengok macam superman apa benda tu kan so dia ada dia ada kuasa yang yang di luar batasannya kemudian uh, macam ada dewa apa yang yang apa yang kita kata dewa yang boleh uh, apa kontrol uh, kilat lah, kan dan sebagainya dia balik-balik macam apa dia uh, gods of uh, apa Yunani ataupun Greek semua tu kuno yang yang berlaku dewa-dewa yang mereka percayalah Zeus apa semua tu semua tu sama saja mereka cuba nak hidupkan dalam watak yang kononnya lebih realistik ha, so dia ada dia punya sifat kemanusiaan dia ada sifat dia punya sifat ketuhanan dia macam tu, itu semua sangat bahaya kalau kita tak berhati-hati kita tak didik anak-anak kita daripada kecil dengan tauhid sebab itu kena didik anak-anak kita daripada kecil dengan tauhid dan uh, dijauhkan mereka daripada fiction-fiction tersebut. Baik, kalau setakat nak tengok, nak tengok tu, nak tengok apa, nak tengok tu kita kata kalau bila kita dah tahu apa di sebalik mereka punya itu tu memang sangat susahlah kalau kita nak bagi tengok anak-anak kita tengok kan. Itu sebablah kenapa kita sebagai umat Islam kita kena bukan semata-mata kita bagi tahu benda tu tak betul, bahkan kita kena ada kita kena giatkan Uh, seruan dan dakwah kita untuk kembali menghidupkan semula sirah Nabi kita, sejarah Nabi-Nabi dan Rasul yang ni yang paling betul sekali. Ini cerita yang real. Cuba kalau kita tengok balik, mereka cuba hidupkan watak-watak yang mereka reka dan itu yang menjadi uh, bual bicara anak-anak zaman sekarang. Sebut tentang Superman, Batman, sebut tentang uh, apa dia? Uh, Captain America, sebut tentang Batman sebut tentang ini, gini, gini, gini kan So dia orang sebut kan dengan kata apa Ya betul, Kal el kan uh, el, <laughs> el tu memang masuk lah Kan masuk, kat situ kalau kita tengok balik memang uh, Memang, uh, uh, ini kalau tak salah Ana ada tafsiran daripada seorang uh, Seorang rahib ataupun seorang uh, rabai Yahudi huh? So kalau kita tengok memanglah dah filem tu pun memang datang daripada dewa, orang-orang dewa juga. So kita jangan anggap mereka ni tak mereka tak buat research dulu tau. Mereka memang memang dari sudut itu kita kata sebab kita orang kita ni orang kita ni banyak banyak tengok je kan. Dia tak dia tak pernah nak faham apa di sebalik tu. Baik, sebab tu kita kata macam adiwira-adiwira yang cuba dibangkitkan, cuba yang dihidupkan semula ni kemudian dibuat cerita-cerita mereka ni dengan kalau tengok anda perasan balik mereka cu mereka sebenarnya mereka ciplak sirah kita. Mereka ciplak sirah Nabi kita, mereka ciplak sejarah Nabi-nabi dan rasul. Contoh macam Superman Superman kan dia datang daripada planet kan. Dia datang planet mak dia kan. Hanyutkan dia ataupun mak dia hantar dia melalui mak dengan ayah dia hantar dia melalui uh, uh, kapal angkasa sampai ke bumi. So sebenarnya konsep tu untuk sebagai, sebagai dia adalah apa penyelamat eh, yang terakhir dari planet dia apa benda. So dia sebenarnya ambil daripada kisah Nabi Musa. Sebenarnya kisah Nabi Musa tu. Nah, sebab itu memanglah ada orang yang etis dia tak percaya. Dia kata bukan ni cerita daripada pembuat filem. Tak, cerita tu dia dia ditulis, ditulis skrip dia, dilukis komik dia berpuluh-puluh tahun sebelum dibuat filem tu. Sebab tu kita kena faham siapa yang buat komik, siapa yang buat filem. Orang-orang ni mereka ada di, mereka punya akidah mereka. Mereka ada kepercayaan mereka juga. Tetapi mereka ciplak. Ha, kita kena faham macam tu. Sebab tu kita tak payah cakaplah, lah film orang Melayu ni memang tak ada risih langsung kan. Memang kita tengok kalau kita tengok memang tak ada nilai langsung lah. Tetapi bahayanya filem-filem barat ni bukan kita nak kata yalah sekadar nak kalau kalau kita bagi orang yang dia nak dia nak tengok tu dari sudut dia nak macam mana dia nak dia nak mematahkan dakwaan-dakwaan maka itu kita kata adalah dia punya nasib, ada dia punya bahagian. Tapi kalau kita nak nak bagi anak kita kecil-kecil ni tengok daripada kecil memang anak rasa memang tak boleh. Memang kita jangan. Maksudnya anak-anak kecil ni patutnya kita kena bagi dia orang apa. Kita kata kalau kartun pun kartun yang tak ada. Susahlah nak cari kartun yang macam macam yang tak tak terselamat daripada apa unsur-unsur ni kan. Tapi kalau kita paling kurang maksudnya dia, dia orang taklah menjadi tak sub dan juga menjadi Fanatik ataupun sampai tahap kita kata percaya benda tu sebab tu kalau kita tengok balik mereka memang tujuan mereka memang mereka nak menafikan konsep keesaan Allah keesaan Allah sebab tu kalau kita tengok kesan ni sangat berat lah kalau kita tengok sampai tahap dia kata dia lah boleh kontrol takdir boleh kontrol uh, maut uh, mati hidup manusia kan so di, di, di tangan dia so boleh uh, boleh uh, apa dia boleh kontrol masa ha, semua tengok semua benda-benda tu sebenarnya kalau kita teliti balik dia akan membawa kepada apa? Kufur kepada qada dan qadar, kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tengok setakat tengok, tengok saja eh? kemudian kita Susah lah kalau nak cakap tengok saja tak tak percaya kan mesti mesti akan ada kesan terutama bila bila yang tengok tu adalah dari kalangan budak-budak ah eh, budak-budak sebab tu kita kena bagi tahu siap-siap lah kat budak-budak ni mau tu cerita saja cerita dongeng tapi itulah kita kata susah sebab kita nak kena nak bagi dia tu nak hidup dengan sirah nabi kita. Kan? Sebab tu kalau kita tengok balik macam dia buat filem-filem macam dia orang buat filem-filem yang sekarang ni dia orang pandai dia orang pun tahu dah. Orang dah tak suka filem dalam uh, bentuk yang sama. Orang boleh baca dia punya pengakhiran dan sebagainya. Sebab tu dia, dia, orang datang dalam bentuk peperangan. Dia orang datang dalam peper, peperangan akhir zaman. Peperangan-peperangan ha? yang besar. Kan? Kalau kita tengok dia orang buat peperangan. Siri peperangan. Peperangan-peperangan. Ha, peperangan, uh, peperangan macam ni, peperangan macam tu, peperangan lawan dengan ni, lawan dengan tu semua peperangan. Sebenarnya ni ada dalam, sebenarnya ni adalah kita kata memang itu dah ada dalam sirah Nabi kita SAW, peperangan-peperangan yang besar dan juga sirah-sirah uh, sir Nabi kita adalah Nabi Malhamah, Nabi peperangan. Ha, sepatutnya kita kena didik anak kita ni dengan peperangan-peperangan Nabi, peperangan-peperangan para sahabat. Bukan peperangan-peperangan yang fiksyen tadi tu. Perangan fiksyen tadi semuanya karut. kan? Ha? Semuanya karut. Kan? Jadi sebab tu kita kata apa? Ya betul. Tak nafi kan memang. Adiwira Wira DC lagi apa tu. Marvel apa semua tu kan. Banyak ni. Greek mitologi, uh, mythology. Uh, betul. Dia ada uh, mutasi kemudian dia. Memang. Nak tengok. Bagi orang yang dah dewasa tu. Kalau dia Biasalah, memanglah kita tak nafikan. Maksudnya benda tu pasal kita daripada kecil. Eh? Kita daripada kecil, kita dah tengok benda tu di hadapan kita. So, kita tak boleh nak nafikan benda tu dah ada. Cuma kalau bagi kita yang nak didik anak ni memang sebaiknya memang elakkanlah. Sebab kita takut nanti nama-nama apa -nama, adiwira tu akan menjadi zikir. Anak kita, anak kita sikit-sikit akan kata, akan sebut nama-nama tu. Jadi, kalau boleh, kalau boleh kita nak anak kita sebut nama Iron Man tu sama macam dia sebut nama Khalid Al-Walid. Bahkan lebih. Sebut nama-nama para sahabat Nabi tu lebih berbanding dengan nama-nama adiwira yang fiksyen, yang karut-marut, yang khurafat, yang syirik dan macam-macam tu lagi. Sebab tu kita kata ni memang, yelah pasal kita tengok dekat media sosial ni orang cakap kan. Jadi kita pun nak tahu lah benda apa benda ni kan. So bila kita tengok balik apa dia punya dia punya orang buat apa ulasan tentang ni. So sekarang ni mudah je kita google je kan. So tak perlu kadang-kadang tak perlu tengok pun. So kita google kita boleh tahu dah watak-watak tu. So boleh tengok. Boleh tengok apa dia punya tu. Boleh boleh kita tengok macam mana. Sebelum ni kan sebelum ni kalau kita tengok balik konsep dia sama je. Dia nak buat macam contoh sihir. Sihir macam sihir di di normalisasikan sihir tu. So dibuatlah kartun uh, ataupun filem Harry Potter. So yang tu based pada novel. Apa dia? M -m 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 apa? Mamak Cik tu apa? J.K. Rowling ke apa nama tu kan? So novel kan. So novel tu bayangkan digelit-gelit. <laughs> Kalaulah kita apa dia? Kita macam mana kita nak uh, kita habiskan duit ringgit kita pada benda berkenaan yang lebih bermanfaat. Sirah Nabi kita, sirah para sahabat. Uh, macam tu juga sepat, sebenarnya itu lebih bermanfaat kan. Ya? Tapi kalau kita tengok balik, mereka cuba untuk menghalalkan, kononnya menampakkan sihir ni adalah baik, ada sihir yang baik, ada sihir yang buruk, sihir putih, sihir hitam, uh, so nampak. So tengoklah macam mana kesan dia orang ingat macam magic ni benda yang benda yang halal, benda yang oh tak apa kalau dia gunakan untuk kebaikan. So nampak dia normalisasikan benda tu. Dulu kan sihir kan, sihir. Kemudian dibuat lagi filem yang berkait dengan sihir juga semuanya nak nampakkan dia dia kaitkan dengan kanak-kanak, so, budak-budak ni semua. So kalau kita tengok dalam kisah-kisah salaf, macam mana sihir ni memang sihir ni adalah ajaran ataupun amalan, praktik yang merupakan kekufuran yang disepakati oleh nabi-nabi dan rasul. Semua nabi-nabi dan rasul mengharamkan Allah Taala haramkan melalui nabi-nabi dan rasul semua praktik sihir. So macam mana kita nak kata sihir ni bagus? Sebab tu tengok Adi Adi sebahagian Adi pun di, sihir. Cuba di, dinampakkan dia ada ilmu, ada amalan sihir dan sebagainya. So benda-benda ni memang merosakkan akidah. Cakap terus terang merosakkan akidah. Ha. Kita kita merosakkan akidah. Maksudnya kita akhir sekali kita anggap sihir ni okey. Ha, tak apa dia buat sihir. Anak kita lagi lebih bahaya. Jadi kecil dia tak tahu apa. Dia kata, tu, lah, tu. Sebab tu ibu bapa kena ambil peranan. Ha, <laughs> Sebab kalau dah tak boleh nak elakkan benda tu. Ha, tak tak boleh dia ambil peranan maksudnya kena itulah kita kata zaman sekarang eh zaman sekarang dia orang cuba untuk normalisasikan balik sihir dan sebagainya kan sedangkan kalau kita tengok balik sama je dia orang buat dia orang buat cerita tu kalau kita tengok balik cerita tu dia orang ciplak daripada cerita yang ada dalam al-Quran dan sunnah Quran dan sunnah Allah Taala Allah Taala jadikan bumi ni untuk kita apa makmurkan dengan tauhid dengan ibadah dan ada sebelumnya peperangan-peperangan sebelum kita diciptakan ada peperangan antara uh, malaikat datang untuk uh, tentera di kalangan malaikat untuk memusnahkan jin-jin yang mensyirikkan Allah yang melakukan kerosakan di atas muka bumi. Sudah so, ada cerita, kita dah ada cerita. Dah complete cerita. Bahkan cerita kita cerita yang real. Cerita dalam Islam ni cerita real. Allah utuskan rasul-rasul. Rasul-rasul tu utusan Allah. So dewa ni adalah adiwira, dewa ni wira. Rasul-rasul ni wira. Ha? dia lagi realistik sebab dia orang bukan ada super power dia orang memang manusia Allah Taala bagi dia orang khawariqul adah berbentuk mukjizat yang tertentu mereka tak mengamalkan sihir ha? kalau kita boleh cerita dekat anak kita kisah nabi-nabi ni lagi menyebabkan Nabi, anak kita ni mengagungkan nabi-nabi memuliakan nabi-nabi rasul dan kisah-kisah umat terdahulu yang ada dalam Quran dan Sunnah itu sudah memadai. Sebab tu kita, bila kita tengok orang orang Islam ni mengangkat-angkat adiwira-adiwira yang filem-filem ni, kita rasa girah kita rasa cemburu. Pasal orang Islam tak rasa benda tu ada pada sejarah Nabi-Nabi mereka. Orang bila baca kisah Nabi Nabi Musa, kita tak rasa macam kita tengok filem tu. Bahkan kadang-kadang apa dia benda yang kita tengok dekat filem yang karut-marut tu lebih kita kita macam kita macam impress lebih. So, kita tak sampai tahap kisah Nabi-Nabi kita ni, Nabi-Nabi yang ada dalam Quran, Nabi-Nabi yang Allah utuskan membawa ajaran Tauhid. Ini asalnya. sebab tu kenapa? Kita kena faham kan? Dari sudut-sudut. Sudut. Itu -sudut. memang betul. Memang memang bahaya kan? memang bahaya dari sudut dia punya apa, kita kata apa, daripada dia punya kesan. Uh, maksudnya, uh, kita tak nampak lah dari sudut apa. So, orang kita ni kebanyakannya dia tak tak dia nak tengok filem tu dia nak tengok saja <coughs> tapi dia tak pernah tahu apa di sebalik tu ha? ah hiburan kan dia kata ada tak apa segala hiburan tapi dia tak dia tak tak perasan benda tu kalau kena pada budak-budak dan sebagainya kan ha? uh, maka syubhat dia tu agak bahaya dan itu hmm. yang kita tengok mereka akan tanya mereka akan mula untuk mentafsirkan agama ni dengan dengan apa yang mereka nampak dalam filem dan sebagainya itu yang bahaya ya cerita Nabi Musa pun dia filemkan kan cuma yelah ada dia punya Uh, macam cerita Nabi Musa kan dia, Tengok tengoklah dia punya uh, ana ikuti cerita Nabi Musa yang dibuat oleh filem-filem ni so ana tengok dia ada beberapa sebab uh, based pada ana punya observation sebab bila kita buat tentang kajian tentang uh, tentang apa kita kata tentang uh, apa dia Israiliyat dan sebagainya kita kena tahu jugaklah macam mana macam mana kisah nabi-nabi tu difilemkan so dia start macam mana mula-mula filem yang terawal mereka agak Street, ah ha? mereka mereka agak strict maksudnya dari sudut gambaran nabi-nabi itu -Nabi pun tak lari daripada apa yang yang di di riwayatkan dalam kitab-kitab mereka dihikayatkan dalam kitab-kitab mereka seperti nabi ni berjanggut nabi tak isbal so awal-awal kalau kita perhati memang ada mereka masih agak strict pengarah-pengarah yang terawal macam contoh ana bagi contoh macam kisah nabi Musa so macam awal-awal tu filem yang tahun bila lah 50-an lah apa kalau kita tengok dia akan Memanglah haram hukumnya menggambarkan Nabi-Nabi. Menggambarkan Nabi-Nabi hukumnya haram. Tapi kita nak tahu apa dia orang punya naratif. So awal-awal bentuk filem yang keluar di Hollywood tentang Nabi tentang Nabi Musa ataupun Ten Commandments dan sebagainya. Mereka buat tu dalam bentuk yang agak strict lah. Maksud agak strict ni maksudnya dia orang dia orang kita kata konservatif lah kan. Maksudnya dia orang tak dia orang tak tukarlah apa dia Nabi Musa tu janggut apa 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 dia yang gambarkan janggut tak ada janggut ke ataupun janggut trim ke dan sebagainya tak ada nampak kan macam tu. Dia orang memang nampak kan dia orang gambarkan Nabi Musa tu dengan janggut yang panjang. Walaupun kita kata semua tu karut, semua tu khurafat tapi kita nak tahu naratif dia orang apa sudut pandang mereka kepada Nabi Musa. Baik. Sedangkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi bagi tahu Nabi Musa ni dia macam suku Syanuah. Daripada Bani Azdi ataupun suku uh, Shanu'ah daripada Yaman So dia rupa dia orang Arab <laughs> Dia orang Arab kan? Macam orang Arab Dan uh, kalau kita tengok balik uh, Itu yang mereka gambarkan Kemudian bila sampai satu zaman uh, Satu zaman lagi dalam 90an Masih lagi mereka kekal kan Tetapi bila dah sampai 2000 ke atas Mereka cuba mula buat filem-filem Yang mengarut Mereka gambarkan dengan gambaran yang tidak yang tidak benar maksudnya dia makin lama makin dia longgar. Ah so macam contoh macam uh, god and apa uh, apa benda god and kings, kings and god apa benda yang yang filem uh, Nabi Musa yang yang latest tu tu memang karut memang kelaut terus lah. memang memang tak ada langsung memang kita boleh kata khurafat teruslah cerita. Yang awal tadi pun dah khurafat, cuma dimasihlah ada lagi dia punya di masih lagi nak jagalah keaslian tu kononnya lah kita tak kita tak akui akui benda tu tetapi kalau bagi orang yang buat kajian dia akan tahu dia akan nampak macam mana kisah-kisah tu dia akan mereka akan elaborate mereka akan cuba untuk uh, untuk uh, sesuaikan dengan uh, apa yang pengarah tu faham ataupun pengarah tu nak buat ikut ikut hawa nafsu dia kemudian uh, kalau kita tengok balik mereka cuba untuk sesuaikan juga dengan filem-filem yang mereka buat ha, dalam bentuk adiwira dan sebagainya konsep cerita tu sebenarnya diciplak daripada cerita Nabi Musa cerita-cerita ha, yang kita kalau kita tengok balik tengoklah tengok, ha. tengok perasaan tak cerita-cerita adiwira ni digambarkan kononnya adiwira ni sebelum dia orang dapat tahu superpower dia orang dia orang macam manusia biasa dia orang tak cari benda tu so dia datangkan dalam kononnya dalam bentuk gift ni hadiah ataupun kurniaan Sebenarnya kurniaan ni hanyalah risalah. Nampak? Nabi-Nabi dan Rasul memang dia orang tak tahu sebelum dia orang jadi Nabi dan Rasul. Dia orang tak tahu dia buat Nabi. Dia orang tak tahu. Nabi Muhammad SAW dia tak tahu dia Nabi. Sebelum dia jadi, diutuskan. So, dia orang, dia orang nampakkan kononnya kuasa-kuasa sihir, kuasa-kuasa yang pelik-pelik ni adalah gift daripada something ataupun gift daripada God. God pula, dia orang kata gods. Banyak Tuhan. Ini macam mana kan? So, sebenarnya benda-benda ni dia cuba nak dia orang cuba uh, kelirukan dan mereka cuba nak nak gambarkan uh, dengan apa yang mereka uh, mereka nak kelirukan dan juga mereka cuba nak uh, masukkan doktrin-doktrin uh, yang sesat dalam uh, dalam filem-filem tersebut. Memang sangat bahayalah. Baik. Ya mereka cuba normalize sihir seperti hiburan dan Al-Quran lalu itu syirik dan suka buat cerita hantu baik seperti ya betul. Ah. Ha? Satu kita tengok memang uh, inilah cabaran untuk kita hari ini macam mana kan ha, macam anak-anak muda ni dia tak suka kalau kita ajar kitab kuliah dia tak dengar lah kan Dia suka dia nak tengok filem ha, sebab itulah uh, sebab itulah kita, uh, kita kena ada usaha untuk macam mana kita nak nak gunakan medium yang sama macam dokumentari dan sebagainya yang yang kalau kita tengok balik kena ada usaha bukan kita nak buat filem juga bukan tapi kita nak kena cari Uh, macam mana. Macam dokumentari pun kalau kita tengok dokumentari yang pelat-pelat ni pun oh, banyak juga kan. Ha? Banyak juga kan. Ha. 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 Baik. Saya pernah tengok video YouTube orang Yahudi macam Rabai cakap Ishaq is the son of Abraham. Ismail is Ishaq brother. But we don't consider Ismail as continuation of Abraham. Cara cakap, cara dia cakap pun pusing jawab apa masalah orang Yahudi dengan Ismail. Baik, Masalah orang Yahudi dengan Nabi Ismail adalah hasad dengki. Itu je. So memang memang orang Yahudi, orang-orang Bani orang-orang Yahudi di kalangan Bani Israel mereka sangat membenci dan sangat dengki dengan Bani Ismail. Kerana apa? Kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir daripada keturunan Nabi Ismail. Nabi Muhammad adalah al mutawakil yang disebutkan namanya di dalam Taurat dan Injil yang dalam Taurat disebutkan dengan apa kita kata dengan dengan namanya uh, dan Injil disebutkan Ahmad yang di, dan disebutkan juga dalam Taurat disebutkan berkenaan dengan dengan sifat Nabi Muhammad ini sebagai al mutawakil yang menyerah kepada Tuhannya Nabi yang dijanjikan nabi yang merupakan penutup bagi nabi-nabi nabi yang akhir zaman nabi khat, khatamul anbiya wal mursalin nabi yang kita kata yang yang dia membawa apa dia, kemenangan Dan juga umat dia adalah umat yang paling ramai Dan dia adalah orang yang pertama yang akan masuk surga Dan dia adalah sahibul maqam al-mahmud Dia adalah sahibul syafa'ah Dia adalah orang yang diberikan kelebihan yang sangat banyak Dan mengatasi apa yang ada pada Nabi-Nabi sebelumnya Sebab itulah orang Yahudi sangat-sangat dengki dengan Bani Ismail Dengan keturunan Nabi Ismail Sebab itu mereka cuba untuk memadamkan sejarah-sejarah uh, yang yang uh, yang benar uh, berkenaan berkait dengan Nabi Ismail alaihi salam ataupun kelebihan uh, ketu, bagi keturunan Nabi Ismail antaranya adalah Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedangkan kalau kita tengok balik muhakkik uh, para ahli sejarah mereka uh, kalau kita tengok uh, ahli tahqiq di kalangan sejarawan dan juga di kalangan ulama seperti contohnya macam Syekh Abdul Rahman bin Yahya al-Muallimi dia ada sebut tentang kelebihan Bani Ismail berbanding Bani Israel. Kalau kita kaji dari sudut sejarah, Bani Israel ni dia lebih cepat untuk kufur. Lepas pada Nabi, bukan lepas Nabi Musa wafat. Nabi Musa masih hidup lagi mereka dah buat apa? Mereka dah buat patung anak lembu. Lepas Nabi Musa wafat, lagi banyak mereka buat kesyirikan dan penyelewengan. Tara Nabi Musa masih hidup pun mereka berani buat benda syirik. Lepas Nabi Musa wafat, lagi banyak. Sebab tu kalau kita tengok kenapa Nabi, kenapa Bani Israel diutuskan Nabi yang sangat banyak. Bahkan paling banyak sekali Nabi-Nabi diutuskan kepada Bani Israel. Sedangkan Bani Ismail, anak kepada Nabi Ibrahim juga. Nabi yang diutuskan kepada mereka hanya satu, Nabi Muhammad. Kalau ikut kaul Nabi Muhammad SAW saja yang diutuskan. Memang ada kaul di kalangan tabi'in. Ada yang mengatakan di kalangan keturunan Bani Ismail tu ada juga Nabi-Nabi tetapi tak disebutkan. Wallahu ta'ala alam. Tetapi ternyata yang jelas, Bani Ismail hanya satu Nabi saja. Nabi Muhammad SAW. Ada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Nabi Ismail sendiri. Lepas sebab tu di, kalau kita tengok balik penyelewengan yang berlaku selepas Nabi Ibrahim wafat, agak lama, berapa kurun lepas Nabi Ibrahim wafat, barulah ajaran Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail tu diselewengkan. Lama dalam tempoh berapa ratus tahun lepas tu barulah Nabi Muhammad diutuskan untuk memperbetulkan penyelewengan yang dilakukan oleh Bani Ismail oleh orang Arab. Adapun Bani Israel tak dan Nabi Musa wafat dah buat penyelewengan. Bayangkan lepas Nabi wafat Nabi Musa wafat Nabi Nabi Musa wafat lagi banyak penyelewengan Lepas Nabi Nabi Yusha wafat tengok kalau kita kaji tentang sejarah Bani Israel penyelewengan yang mereka buat sangat banyak dan itulah hakikat yang Allah Taala beritahu dalam Quran mereka membunuh nabi-nabi mereka mereka mengubah kitab-kitab mereka mereka melakukan syirik ha, itu masalah dia itu masalah dengan orang Yahudi dengan dengan Nabi Ismail alaihi salam sebab tu mereka cuba menafikan kelebihan Nabi Ismail padahal sejarah membuktikan memang Bani Ismail keturunan Nabi Ismail ni lebih baik jauh baik lebih baik berbanding dengan Bani Israel itu sendiri. Dari sudut secara umum lah. Bukan kita nak bagi tahu Nabi-Nabi Bani Israel tu uh, Nabi uh, orang uh, keturunan Bani Ismail tu lebih baik daripada Bani Israel secara khusus. Tetapi secara umumnya kes, ke ke kebanyakan Bani Ismail ni mereka tak menyelewengkan ajaran Nabi Ismail dan Nabi Ibrahim melainkan beberapa kurun lepas tu. Ada pun Bani Israel sebab mereka Nabi Musa masih wafat pun mereka dah buat penyelewengan. Lepas Nabi Musa wafat lagi banyak penyelewengan dan sebab itulah Allah utuskan banyak Nabi di kalangan Bani Israel. Sebab itu banyaknya Nabi di kalangan Bani Israel bukan menunjukkan kelebihan. Ini kaedah yang disebutkan oleh Syekh Abdul Rahman Ibn Yahya Al-Muallimi dalam salah satu apa dia, Rasail. Beliau disebutkan banyaknya Nabi-Nabi yang diutuskan pada Bani Israel bukan menunjukkan kelebihan. Bahkan Menunjukkan kekurangan mereka Sebab banyak penyelewengan Dan banyak mereka bunuh Nabi-Nabi mereka Allah gantikan Nabi baru Maksudnya mereka sangat degil Sangat susah untuk Untuk diperbetulkan ha, kan. Wallahu ta'ala a'lam Nabi Nuh pun dia orang buat filem Syiah pun sama Taklah Syiah dia buat Nabi Yusuf eh, Syiah samalah perangai macam Yahudi ha? Dia tak beriman dengan Nabi Dia duduk kalut nak buat filem ha? Taklah lah kan Beriman dengan Nabi itu yang first kan eh? yang first. Yang paling utama. Ha. Ada pun filem-filem ni pasal kita tengok, pasal kita tengok dia benda yang benda yang dah apa banyak penyelewengan. Kemudian orang-orang kita pun duk tengok. Sebab tu bagi tanggungjawab, dia adalah fardu kifayah bagi sesetengah orang untuk menjelaskan, menyatakan kesesatan-kesesatan yang ada dalam filem-filem ni. Dia, dia dia tanggungjawab beban beban yang berbentuk fardu kifayah bagi segelintir orang untuk dia tahu penyelewengan-penyelewengan yang berlaku dalam lebih-lebih lagi melibatkan agama agama kita dan agama-agama nabi-nabi terdahulu bukanlah kita nak suruh pergi tengok filem kan tapi kita nak bagi tahu dah benda tu dah tersebar ha, jadi kena ada orang yang kena bukan nak suruh pergi buka syarah filem ha, ada juga kita tengok pergi dia pergi syarah filem itu tak kenalah. lah kan banyak lagi kitab ulama ha, yang kena syarah engkau kena syarah engkau sebagai ustaz engkau sebagai ulama kena syarah kitab ulama bukan syarah filem ini satu juga. Ana tertengok juga ada ada. Ana tengok juga dekat YouTube ada apa? Ustaz buat syarah filem. Allahu akbar. Kita geleng kepala lah kan. Macam mana no, tu syarah filem tu? Ha? banyak lagi kitab kan. Kitab yang kecil-kecil, kitab yang tengah-tengah, kitab yang besar-besar, kitab dalam fiqh, fiqh mazhab Syafi'i tu banyak lagi yang tak syarah. Ah, ha? Tafsir, kitab tafsir yang tak syarah. Kenapa tiba-tiba engkau nak jadi pensyarah filem kan? Macam nak syarah filem ni bagi orang lain lah. Kalau engkau dah jadi ustaz buat pun kau nak sibuk syarah filem. Kan? Cukup bagi tahu kesesatan yang ada atau penyelewengan atau ada orang tanya tentang konsep-konsep tertentu yang ada melibatkan akidah dan sebagainya dia jelaskan itu lain cerita. Tapi pergi syarah satu filem buat apa? Ha jadi kita kata jadi fitnah suruh orang pergi tengok filem. Ha, bukan kita kita ni banyak lagi untuk tanggungjawab. Ha, bukan filem tu saja. So, kita nak bagi contoh macam mana penyelewengan boleh berlaku. Ha dan disebabkan normalisasi tadi. Ha itu saja. Baik. Jadi itulah berkenaan dengan perjanjian pertama ni dalam dalam Quran dalam surah Al-A'raf ayat 172 jelas kepada kita berdasarkan riwayat-riwayat tafsir dan riwayat-riwayat daripada dalam hadis Nabi SAW berkenaan dengan konten perjanjian itu adalah tauhid. Ha, so ini perjanjian kita yang pertama dan kita kena jaga perjanjian ini. Ha, perjanjian ini sampai kita mati dalam keadaan kita berpegang teguh dengan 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 tauhid ha, perjanjian ini. <applause> والله المستعان، نعوذ بالله من ذلك. دليا انا اسجدك استكاتوها كل قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.